没吧？还想等天气美一点再来。啊？啊？哪里懂啊？Dia mau pergi. Tali banyak kan? Besar ni. Besar ni besar. Bapak monster sial. Serius ah. Sampai sudah guys. Okay, assalamualaikum guys, selamat pagi. Temu kita di Poji Kata Channel. Okay, pagi ni aku turun selesalah dekat Batu Bom. Budak-budak ni. Mulaan ni aku nak show korang setup aku. Aku main kat sini memang kebiasaan. Kalau korang tengok aku akan pakai rod ni lah. Rod Rapalau Belamo 10-20. Aku pairkan dengan Shimano Canon. Kali mainline yang aku selalu pakai memang 50 lb lah. Dalam 8 ni. Leader aku pakai 50 lb juga. Dan macam ni lah mata DIY aku. Soft plastik. Jenama upas ni. Eh. Wow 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 wow. Pam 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 pam. Pam pam. Ayo. Kena bully ya. Mei wa. 还想等天气美一点再来，啊，啊，哪里懂啊？哇，刚 strike， 呼呼，下杠下杠。Kamera on. On. Ta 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 ta.
Oi, besar oi. Jangan paksa, jangan paksa. Kasar oi. Tak apa, dia nak pergi, biar dia pergi je. Relax je, siakap. Bukannya kapur. Tak apa, relax, relax. Jangan bagi kat batu je. Besar tu, besar tu. Hui. Hui. Nice lah, kang. Siakap. Kurau tak? Oh, siakap. Besar, besar. Selusong apa? Selising. Eh. Song-song lah. Oh, sikit je tepi mah. Come on, kang. Relax, kang. Dia mau pergi, biar dia pergi. Woo, nice, nice. Tolong angkat. Sinilah. Sinilah lah, kang. Okay. Bija. Bija. Tiup, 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 tiup. Akang, macam apa? Macam yes? Belum lagi yes lah? Relax, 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 relax. Okay, okay. Haa, relax. Okay. Tarik slow-slow. Okay, grip. Grip cepat. Okay, nice. Right, right. Oh! Okay, bang. Tanya sebelum ni. Sini, sini. Dalam, dalam. Ha? Tak ada, tak ada. Eh, macam ni lah. Oh. Oh, dia tak nak cakap lagi lah. Oh. Macam ni sebelum. Macam ni yes lah. Baru macam ni yes. Macam apa? Ha? Macam apa? Macam yes. Tunggu dia ada bunyi. Tak apalah, 4-3 sudah nampak. 4-3 guys. Oh, nice. Cakap geng, cakap geng.
Ya. Lagi ya, kan depan je lah, kang. Ha? Depan sikit. Pegang. Tak. Okey, terilek je. Okey. Capai. Ya. Ha, capai. Okey, nice. Mata kecil je. Umpan kecil. Hey. Dua tu tak kecil. Ha? Pegang baik. Dia clip macam ada korban. Pegang baik. Ha. Aku tadi nyangkut. Aku lupakan. Teruslah direct je kat situ. Alhamdulillah. Hihi. Ya. Ayah marah-marah. Tadi. Alhamdulillah. Tengok eh. Serius. Sikit gila. Ha. Sikit teruk. Ah. Mampus. Sayang betul eh. Kang eh. Kalau naik tu champion tu tak ada. Champion habis dia. Dia pegang batu bom ni pula dia. Confirm lah cakap. Memang besar itu cakap. Wah punya rekod habis. Kalau dia naik tadi. Besar wah cakap. Memang macam standard-standard you all dapat tu. Tapi tak pastilah berat berapa. Cuma besar saja. You punya. Masalah dia kat jauh dia ambil eh. Oh, sudah gelap. Relax, jangan pam sangat. Ya, dia mau pergi. Tali banyak kan? Besar ni. Bapak monster sial. Serius ah. Relax di wire. Tali banyak kan? Kita asuk. Besar ni. Okey, cokoi dia. Kilo ni 14 kilo. Confirmnya. Dulu relax saja. Dia ada pergi. 14 kilo ni, 14 kilo. Confirmnya. Dulu relax saja. Sama-sama. Iwai, jangan paksa. Jangan paksa. Alamak. Dia mau pergi. Besar diwai. Besar gila lah. Putus. Nampak tak diwai? Jangan paksa. Snap kangkang lah. Snap idea lah. Ayah, snap buka lah diwai. Sudah dua kali lah lu. Thank you.
baru. Boleh guys. Ini baru pukul 2. So air naik habis pukul 4. So ada 2 jam lagi. Kalau 2 jam korang tahu lah macam mana dah. So kita orang keputusan kita orang nak cabut. Benda yang dibeli apa benda semua tadi tu anggapnya lah ada rezeki member SYD. Apa kita boleh repeat lagi. Harap korang enjoy tengok video. Biasa jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa di video akan datang. Assalamualaikum. Sampai lagi. Ciao. Ika, kau tu orang tak ada kan? Rumah. Peti. Selamat.